mana dia orang ni? Tak sampai-sampai lagi. Janji manis betul lah. Haa kan? Mana dia orang ni? Tak sampai-sampai lagi. Janji manis betul. Anas ni. Ya Allah. Sorry you all. Selamat sikit. Jalan jam. Lepas tu jalan kena blok pula tu. I terpaksa guna jalan alternatif. Sampai juga. Tapi mana suami you? Tak ikut sekali ke? Haa, mana suami you? Tak ikut sekali ke? Hah? Suami I? Jap. Ada tadi, Satna. Abi! Ya Allah, buat puan tawaf situ. Meh. You guys, inilah suami I. Suami I ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makanan banyak ni. Abi kacang ni. Takkan makan kacang je tu. Banyak sikit ada semua. Bismillah. Hi guys. Sorry lambat. Lama tunggu. Hai. Taklah lama sangat tapi berjanggut jugalah. Haa, berjanggut tau. Tak apalah you guys. Meh, I introduce lelaki I. Sayang, cepatlah. Langkah tu buka cepat sikit. Hai, ramainya girls. Hai. Jom kita tak selfie sepam. Be behave. What? Why body? Suami dia cik sotong. Haalah, suami dia cik sotong. Boy, mulut cili. Hai korang, sorry lambat tadi ada air traffic. Sampai pun. Kata datang dengan suami mana dia? Haa, kata datang dengan suami mana dia? Memang saya datang dengan suami saya. Tapi mana dia? Suami dia jatuh dari langit. Why? Come on, babe. Why? I don't understand. Please. Menyampah? Kata support. Adik korang lagi best? Kami cabar korang buat filem dalam masa 48 jam. Ada brand? Daftar sekarang di www.kl48hourfilm.com dan follow kami di laman sosial berikut. Hashtag KL48HFB. Hanya di Paragon. Coming to YouTube. Nyom. Cheese.